Nampak ah? Jealous tak jealous? Assalamualaikum. Selamat datang ke cooking channel saya. Nampak cantik baju? Hari ni kita berbatik-batik sikit sebab kita nak masak makanan Melayu. Nama pun Faiz Cooks Everything. Jadi kita kena tapau semua. Jadi nak masak apa? Saya nak masak lauk kegemaran seisi keluarga saya, iaitu ayam masak lemak cili api. Dengar macam sedap eh? Jadi ini bahan-bahan dia. Sebiji bawang merah dengan lebih kurang 18 batang cili api. Ni tambahan lah, ada tempe sikit dan sedikit tomato untuk kita twist sikit daun kunyit sikit, serai of course, dia punya aroma masa awal-awal kita letak, dan sedikit asam keping. Minta tekan butang subscribe dan turn on notification di bawah ya. Asam keping selalu saya guna lebih sikit sebab nak bagi dia betul ada rasa Dan ini ayam daripada video sebelum kita. Video kita dibun-dibun tu, jangan buang, kita guna untuk masak lauk-lauk macam ni. Tak perlu cantik sangat pun, dia penting sedap lah nanti. Dan kita ada santan pekat minyak sikit. Dekat rumah saya memang pakai olive oil je selalunya untuk kesihatan, dan juga memang suka dia punya aroma tu Ni sebut kunyit ni, ikut nak pakai kunyit hidup sebenarnya lagi bagus, tapi blend-blend ke nanti blender pun jadi kuning Kita nak tumis kita punya serai ni, nak keluarkan dia punya aroma. Serai ni kita titikkan dulu. Kalau rasa bahaya dengan pisau, takut sikit pakai lesung batu ke. Kita nak keluarkan segala dia punya flavor dan aroma yang sangat wangi. Kalau tak ada serai ni, masak lemak kita ni jadi hamba sikit. Serai, masukkan minyak sikit. Jadi serai kita ni, kita nak bagi dia naik bau je. Sekejap je, betul terus masuk kita punya bawang bawang dan cili ni. Ganas. Panas sikit tadi tempe ni. Ini sebab saya suka makan tempe. Memang family saya suka makan tempe Jadi apa-apa lauk pun kalau boleh mesti nak incorporate tempe ni ke dalam masakan. Dengan plastik ni, potong je macam ni. Ini sebagai tambahan je, optional. Lebih kurang macam ni Dia kalau halus sangat, dia bila kita masuk dalam lauk kita tu, dia senang berderai. Dia berderai nak tak dapat lah rasa nak gigit tempe kan. Jadi kita dah biar kejap ni, tak ada garis sangat pun. Kita nak masuk ayam kita. Ini ayam seko Sebelum masuk air tu, kita masuk ayam dulu, nak bagi dia mati air dulu. Bagi bahagian luar dia masak Jadi bila kita masak tu, tak ada lauk kita jadi hanyir. Lepas tu lagi satu, dia akan berdarah darah sebab stay mentah bahagian luar tu. Selalunya kalau nak makan sehari tu, setengah ekor cukup lah untuk family of 6 Dia bahagian luar dia tu masak. Okey, jadi agak-agak dia dah mati air sikit macam ni. Ni saya nak cepat lah. Kalau tu bagi dia betul-betul bahagian luar dia tu, dia dah jadi putih macam ni. Dah tak nampak mentah Kalau dah macam tu, kita dah boleh masukkan air. Masak lemak ni kalau nak sedap, dia kena masak slow, api slow. Kita biar dia renyah betul lama Dia punya segala minyak dan jus ayam tu dia akan keluar tu, yang akan memekatkan kita punya lauk ni di samping santan Sambil tu kita boleh masukkan asam keping ni. Asam keping, make sure basuh dulu. Kita masuk je. Dan sebut kunyit 1.5 sudu lebih kurang. So kita masukkan, jangan masuk semua dulu, kita tengok dulu color dia. Kalau rasa tak puas hati, dia pucat ke, boleh masukkan lagi. Tinggal tunggu dia mendidih je lah, renyah dia keluar semua jus dan minyak dia Masa mula kita masuk air, dia jernih tau. Sekarang dia dah naik minyak semua. Masa ni kita nak masukkan santan kita. Santan jangan kedekut. Dia masak aku boleh kedekut. Nama masak lemak so biar dia berlemak. Kalau kedekut santan tu, hasilnya cair lah. Ni lebih kurang 2 cawan lah santan Kita kacau-kacau sikit, hampir-hampir 2 cawan Masukkan tempe kita. Tempe dan tomato. Masuk ujung-ujung je, tak nak dia hancur banyak meriah tomato sekali. Okey, bila dah masuk semua ni, kita biarkan dalam 5 ke 10 minit untuk bagi dia betul sebati dan pekat. Dah cukup lah. Masaklah kita punya masak lemak cili api. Nanti dah siap, baru kita
Potong kita punya daun kunyit sikit, tabur kat atas tu untuk aroma dia dengan color tu. Okey, mungkin ada yang wondering kenapa saya tumis dulu tadi. Biarlah cara saya kan. Dia memang resepi keluarga, tapi dah sampai ke saya olah lah sikit ikut prinsip saya Saya tak pakai gula. Bila saya tumis tu, saya mengharapkan gula daripada bawang tu aja dapat caramelize sikit. So dia akan bagi sedikit rasa manis kepada lauk kita ya. Okey, nampak ini hasilnya bila dia dah masak lama. Nampak dia punya berminyak semua. Dengan santan dia pun dah pekat. So untuk masuk garam. Garam memang saya masuk last je. Okey, daun kunyit ni nak gunting pakai gunting pun boleh. Saya selalu saya iris macam ni. Iris hadan dia. Lagi satu saya garam, seasoning semua memang saya letak last. Sekarang saya cuba untuk nak makan healthy sikit Bila garam kita masak lama, dia tinggal dia punya masin je. Khasiat dia dah tak ada. Jadi dah hujung-hujung baru kita season. Nampak lebih kurang macam ni, nanti kita tabur dia. Dan lastly kita punya daun kunyit. Tabur je kita. Alright, tengok laju je tangan nak ambil kalau masak lemak. Jadi boleh tengok masak lemak saya dah siap. Dah tak tinggal ni, kita ada nasi sikit dan telur asin bagi yang suka. Kalau makan dengan telur dadah pun sedap juga. Ni saya nak rasa, kau kena rasa masak lama ni. Masakan Melayu ni kalau masak mesti kena lama. Kita nak bagi dia betul-betul sebati semua, dapat dia punya pati ayam tu semua kan. Nampak jelas tak jelas? Oh, sedap betul. Dia masak lemak ni mesti rasa dia mesti berlemak lah. Betul ada minyak sikit daripada ayam tu. And then dia mesti ada rasa masam sikit daripada asam keping yang kita letak tu Bagi kepedasan tu ikut masing-masing. Selalu saya guna dalam 15 ke 20 batang cili. Jadi itu resipi masak lemak turun-temurun cara saya. Terima kasih kerana menonton Ciao.